Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Video kali ini saya buat khas untuk saya berkongsi dengan anda semua 22 tips untuk kita amalkan dalam kehidupan kita untuk kita pastikan bahawa tahun 2022 ini adalah tahun yang gemilang untuk kita, gemilang dan cemerlang. Okay, 22 habit ini saya pecahkan kepada 4 kategori. Yang pertama adalah kita punya minda kita, yang kedua kita punya hati, yang ketiga adalah kita punya habits, kita punya practice, dan yang keempat adalah how can we connect all these 3 sections lah. Okay, baik, selamat menonton. Baik, habit yang pertama yang berkenaan dengan kita punya minda untuk kita bawa ke dalam tahun baru 2022 ini adalah mindset kita sebagai producer, bukan consumer. Producer punya mindset inilah mindset yang saya dapat daripada biasanya orang entrepreneur ataupun usahawan ini. Apabila mereka melihat something, melakukan something, sebagai contoh membaca buku, mereka baca something ataupun mereka dengar podcast sebagai contoh, dan diorang punya mindset, diorang dah fikir tentang okay, ilmu yang aku dapat, ilmu yang baru ini, how can I produce something out of this knowledge. So kita practice kita punya mindset sebagai producer, bukan pengguna. Pengguna ni adalah orang biasa-biasa lah, tapi anda semua penonton saya ni hebat-hebat kan. So kita adalah producer, kita create job, kita produce journal papers ataupun kita produce something yang dapat memberi manfaat kepada diri sendiri dan orang lain. Okay, itu yang pertama. Habit yang kedua adalah kita kena yakin bahawa kita boleh control kita punya masa. We can actually control time, ya. Anak zaman sekarang ni kita dah ada digital dan sebagainya. Sebagai contoh, kalau kita boleh buat meeting online untuk kita ada lebih masa, ataupun kita buang masa kita untuk kita travel, nak cari parking dan sebagainya, kita buat online. Alright, dan kita dah ada platform yang macam ni. Itu menunjukkan bahawa sekarang kita punya power untuk kita control masa itu makin lebih kuat lah. The fact that we aware that kita boleh control masa itu penting untuk kita tanam dalam jiwa kita, dalam diri kita, untuk kita bawa ke tahun baru ini. So benda-benda yang boleh jimatkan masa, buat benda tu, dan insyaAllah anda dapat slot in benda-benda yang lebih bermanfaat lah. Sebagai contoh, masa untuk anda exercise, masa untuk anda spend dengan family, anak-anak dan sebagainya. InsyaAllah anda akan dapat that time ataupun create that time more efficiently lah. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga untuk kita punya minda adalah we learn something new. Kita dah kena ada satu, at least sebulan sekali anda dah boleh subscribe dekat Skillshare ke Udemy ke Coursera ke, untuk anda belajar something new, something yang baru. Sekarang ni dah tak ada orang kata excuse lah untuk kita tak belajar benda-benda baru kan. Saya dah cerita dalam video sebelum ni berkenaan dengan growth mindset. Penting untuk kita belajar something new, antaranya adalah untuk kita pastikan kita ni kekal relevance dan kita create opportunities, kita keep on giving impact to the people and to yourself. So sekarang ni kalau saya boleh share, saya pun banyak juga ambil online course. Saya banyak, contoh dekat Udemy saya ada ambil tentang agile, dekat Coursera pun hari tu saya ambil berkenaan dengan MBA crash course, right? Saya nak belajar tentang entrepreneurship dan sebagainya. Sambil-sambil makan saya dengar all these online course lah, dan alhamdulillah banyak saya belajar. So itu antara habit yang seterusnya saya boleh share dengan anda semua. Yang keempat adalah visualize your dream. Okay, visualize your dream ni penting. Kita pada awal tahun ni kan kita dah boleh start untuk kita dah ada kita punya vision board. Board yang mana anda letak gambar-gambar percutian ke, gambar-gambar kereta, rumah, nak bawa mak abah pergi haji, anda letak dekat anda punya vision board itu untuk anda pastikan by the end of the year ataupun sepanjang tahun you will be reminded. Anda akan diingatkan setiap kali anda tengok vision board ini, anda tahu okay, ini adalah aku punya goal untuk tahun ni. So itu akan membantu anda untuk dapatkan tahun 2022 yang lebih produktif, yang lebih rewarding. So boleh start pakai vision board. Yep. Baiklah, habit yang terakhir untuk kita punya minda adalah, of course, kita adalah apa yang kita makan. Saya nak pastikan anda makan juga makanan yang sihat untuk anda punya otak. Sebagai contoh, gula. Gula memang sangat tak membantu untuk anda ada brain yang fresh. So buang gula putih especially. Tak kisahlah mana-mana gula pun sebenarnya. Yang kedua adalah pastikan makanan berminyak itu dah tak ada dalam menu anda. Kalau berminyak yang goreng-goreng ni anda dah boleh pakai air fryer. Itu yang kelima. Okey, sekarang kita masuk dekat kategori yang kedua, which is kita punya hati. Okey, of course, habit-habit yang berkenaan dengan hati ni memang menarik lah, kerana hati adalah umpama kita punya raja. So habit yang pertama berkenaan dengan hati ataupun habit yang keenam out of 22 habits yang saya share dengan anda semua ini adalah kita start hari kita mulakan hari kita dengan meditation ataupun mindfulness lah. Hormon yang terlibat ketika mindfulness ini ataupun meditation ini adalah serotonin. Serotonin adalah antara 4 hormon kebahagiaan yang kita boleh kontrol dalam kehidupan kita. So meditation, mindfulness, dan untuk yang Muslim anda boleh amalkan bangun pagi
tu, of course kita bangun subuh, kita buat solat subuh lah. Tapi kalau siapa yang dapat bangun awal tu, anda boleh buat solat tahajud, solat hajat dan sebagainya. Okay, habit yang ketujuh adalah untuk hati kita ya. Kita dah boleh start automate kita punya donation punya effort ya. Kalau anda dah dapat gaji tu kan, dekat akaun anda tu anda dah boleh buat recurring siap-siap. Okay, ini adalah contoh RM50 anda nak donate setiap bulan. Anda dah boleh set dekat dalam anda punya online banking tu untuk anda buat donation, bayar zakat dan sebagainya, untuk pastikan hati kita ni bersih. Hati kita bersih, rezeki kita bersih, insya-Allah kita punya masa depan tahun baru ini akan penuh dengan warna-warni kebahagiaan lah, insya-Allah. Baik, habit yang ke-8 adalah be a good listener. Okey, ini penting. Saya nampak ini antara habit kita lah sebagai orang Asia kan. Berbanding pengalaman saya ketika saya di UK sebelum ini, ketika makan ya, saya perasan orang kita ni memang ada tendensi untuk makan dan borak sambil pegang phone. Dan pada saya, itu adalah satu benda yang kurang cantik lah. Apabila kita berdepan dengan orang yang untuk tahun baru ni, especially dan tahun akan datang lah, kita jadi a good listener. Kita fokus pada orang yang kita sedang berinteraksi itu. Put our phone aside. Kita punya fokus adalah kepada orang yang kita sedang berjumpa itu. Baik, itu adalah habit yang patut kita amalkan pada tahun baru ini ya. Baik, habit yang ke-9 adalah practice to say no. Ini antara benda yang kita masing-masing tengah cuba strengthen this very habit ya, untuk kita berkata tidak untuk perkara yang tidak memberi manfaat kepada diri kita dan kepada pekerjaan kita ya. Dan ini kalau anda dapat ingat lagi video saya cerita tentang Pareto's Law 80-20. So kita hanya say yes kepada 20% kerja-kerja yang high value tasks. Tapi kerja-kerja yang noisy, yang tak memberi added value dan sebagainya, kita dah boleh somewhat practice untuk say no. Good luck with that. Baik, habit yang ke-10 untuk tahun baru ini, tahun yang penuh dengan dunia digital ini, saya cadangkan kita dah boleh somewhat start buat automation. Ya, tadi kita dah automate kita punya donation. Ya, untuk yang seterusnya adalah automate kita punya any task yang repetitif ya. Saya ada cerita tentang DEAL, book review by Tim Ferriss, the 4-hour work week itu. Yang ketiga adalah automation kan. So sekarang ni dah banyak benda kita boleh automate, sebagai contoh auto reply ke, reply email kita, ataupun kita punya investment. Kita punya investment pun kita dah boleh automate sebenarnya. So pakai the power of automation untuk jadi itu sebagai kita punya new year punya habit, automate. So sekarang ni bulan Januari nanti anda dah boleh somewhat start the engine untuk anda automate investment, donation dan sebagainya lah. Okay, sekarang kita masuk kategori yang ketiga, which is kita punya hands and habit. Untuk habit yang ke-11 adalah kita dah start focus on how can we generate kita punya happiness hormone, DOSE, dopamine, oxytocin, serotonin and endorphin dalam kita punya jadual harian 24 hours itu. Kita kena pastikan bila kita susun jadual harian kita ada slot untuk kita punya dopamine, slot untuk kita punya oxytocin, slot untuk kita punya serotonin dan slot untuk kita punya endorphin. Saya ada buat video berkenaan these 4 happiness hormone ini, anda boleh rujuk dekat sini. Dan kalau saya boleh share sedikit, contoh kalau anda nak ada serotonin punya hormon yang kontrol anda punya mood, anda boleh buat meditation, solat dan sebagainya lah. So pastikan jadual anda tu ada cukup untuk 4 hormon ini ya. Okey, baik. Yang ke-12 adalah anda dah boleh start buat exercise yang lebih optimum lah. Tahun baru ini adalah tahun anda lebih banyak bergerak ya. Kita punya kerja sekarang ni banyak duduk saja kan. So anda dah boleh susun jadual anda. Pagi sebagai contoh anda punya cardio, petang anda punya strength exercise, untuk jadikan anda yang lebih hebat lah pada tahun baru ini. Orang yang hebat, badan mereka cergas, minda mereka cerdas. So pastikan anda slot in exercise dalam jadual anda lah, dalam new habit anda, insya-Allah. Yang ke-13 adalah kita dah boleh start establish kita punya seniors ataupun kita punya support system, orang-orang yang hebat ni untuk kita work together. Sebagai contoh kalau saya sendiri, untuk saya punya dalam konteks YouTube ni kan, saya pun ada saya punya team, saya punya mentor, untuk pastikan saya tahun baru ini saya punya consistency, saya punya produktif juga akan always level up lah. So establish you punya support system, anda punya seniors, network of intelligence. Habit ke-14, kita dah boleh start pakai aplikasi ataupun apps yang melibatkan produktiviti. Sebagai contoh kalau saya boleh share, saya banyak pakai Notion sebagai saya punya knowledge management system ataupun saya punya idea management system. Notion saya nak install dekat saya punya laptop dan dekat saya punya phone ada juga. So kalau saya ada new idea sebagai contoh, saya akan buka Notion dekat handphone saya akan letak that new idea, dan bila saya balik dekat laptop saya akan buka Notion punya desktop version, saya expand that idea, dan that's how I manage my productivity dan idealization lah. Saya juga suka Canva. Canva tu kalau saya buat thumbnail untuk saya punya YouTube, kadang-kadang ketika saya jogging, saya dapat new ideas untuk saya punya thumbnail, saya buka Canva dekat saya punya phone, saya terus
buat editing, dan Alhamdulillah memang kreativiti tu memang tak buang masa untuk saya patah balik. Sebab kalau ikut 5 seconds rule, idea baru kita kena start execute dalam masa 5 saat. Itu adalah habit yang ke-14. Baik, habit yang ke-15 adalah kita pakai time blocking technique dengan menggunakan Pomodoro Timer. Pomodoro Timer ni simple saja. Anda fokus 30 minit dan anda ambil break 5 minit dan anda start balik fokus anda, kerja anda itu 30 minit. Anda dah boleh pakai timer lah dekat anda punya smartwatch sebagai contoh. Saya punya smartwatch ini by Mi Band ini, dia ada dia punya betul-betul literally dia mention kat situ Pomodoro Timer. So ada time untuk kita fokus, ada time untuk kita reply message ataupun kita buat exercise during the break lah. Okay, Pomodoro Timer. Habit ke-17 adalah kita dah boleh start wake up early. Jadi early birds, orang-orang hebat ni ya, kalau kita tengok orang punya habit, mereka ni start mereka punya daily routine awal pukul 5, 5.30, 4.30 pun ada juga. Saya pun ada buat video berkenaan how can we wake up early. Join this group, this movement, 5am club dan sebagainya. InsyaAllah bila anda dah start pagi tu awal, anda start buat meditation, solat, exercise pagi tu, ke tips terusnya adalah habiskan kerja yang deep work itu sebelum pukul 11 pagi. So bila kita start bangun awal, kita dah boleh buat benda-benda yang melibatkan kita punya deep work, kurang interaksi dengan manusia. Sebelum pukul 11, insyaAllah anda punya hari itu akan lebih produktif. Trust me. Tips yang ke-19 untuk tahun baru ini adalah stay hydrated. Anda dah boleh bawa botol air anda ke mana-mana. Kalau saya boleh share sedikit, botol air itu kalau boleh jangan beli yang mineral water yang plastik. Kita nak selamatkan alam sekitar kita kan. So bawa botol air yang anda boleh refill dan sebagainya, bawa ke mana-mana. Pastikan anda stay hydrated, kerana orang yang stay hydrated ini dia punya healing process dia sangat mantap dan cara dia fikir akan lebih sharp and dia lebih tenang orangnya. Baik, tips yang ke-20 ini betul-betul dekat dengan saya. Ini antara tema tahun 2022 untuk saya personally adalah which is financial literacy. Kita dah start belajar tentang macam mana kita boleh ada financial abundance. Ini penting untuk kita pastikan kita punya basic needs. Kalau kita tengok Maslow hierarchy of needs kan, financial itu adalah antara medium yang boleh kita guna untuk kita dapatkan rumah yang sesuai, makan pakai yang berkualiti dan sebagainya. So tahun ini anda dah boleh belajar tentang financial literacy. Ini insyaAllah akan pastikan anda punya tahun baru ini lebih cemerlang, kerana sekarang kos hidup pun dah makin tinggi kan. So financial abundance pun patut kita somewhat build up lah. Dan insyaAllah video-video akan datang pun saya akan share sedikit sebanyak tentang macam mana saya punya journey untuk saya dapatkan that financial abundance together with you. Tips yang ke-21 adalah this is how kita connect all the mind, hati dan kita punya hands, tangan tadi tu, habit tu adalah dengan kita susun jadual kita ikut circadian rhythm. Tips yang ke-21 ini adalah we manage our time ikut kita punya biological clock, circadian rhythm. Contoh pagi deep work, lepas lunch time kita banyakkan benda-benda melibatkan coordination ataupun meeting. Lepas tu petang kita dah boleh buat exercise, malam kita buat kerja-kerja melibatkan creativity. Lepas tu tidur ikut sebelum midnight, kerana ketika itu adalah kita punya melatonin, kita punya hormon dah start ada dalam badan kita untuk kita dapatkan deep sleep. Susun jadual kita ikut circadian rhythm, insyaAllah anda punya mental health, physical health anda akan terjaga throughout the year, sepanjang tahun tersebut insyaAllah. Baik, tips yang terakhir, tips yang ke-22 ini adalah antara tips yang paling mega pada saya adalah apabila anda susun anda punya habit dan jadual anda itu ikut anda punya Maslow hierarchy of needs. Ini saya ada share video dia, saya ada letak dekat sini. Dekat mana kita sekarang? Adakah kita dekat stage yang self-esteem ke ataupun self-actualization ke? Anda design anda punya kehidupan tahun 2022 ini berdasarkan anda punya keperluan, needs anda itu. InsyaAllah anda punya tahun 2022 ini anda tahu anda berada di mana dan anda tahu anda nak ke mana. InsyaAllah with that, saya yakin tahun 2022 anda ini akan menjadi satu tahun yang anda penuh dengan purpose, direction, motivation dan juga team yang kuat. So with that, saya nak ucapkan selamat tahun baru 2022 dan saya berharap sangat video kali ini dapat membantu anda dan saya juga untuk kita pastikan tahun ini adalah tahun yang cemerlang dan gemilang untuk kita. Jadi sekiranya anda dapat belajar something daripada video ini, I appreciate anda dapat tekan button like dan subscribe sebagai tanda sokongan kepada diri saya dan channel saya. Terima kasih banyak dan salam maju jaya semua. Assalamualaikum dan jaga diri. Bye bye.